Alhamdulillah, kini Rasa Obastus, gabungan gabungan hampir yang bermula pada kumpulan yang kecil, kini kita dah hampir 500 kumpulan gabungan NGO, dan saya berharap akan lebih ramai lagi NGO yang akan bergabung dengan Rasa Obastus. Dan kita pun sepanjang satu tahun tempoh perjuangan dalam menyampaikan mesej anti rasuah kepada masyarakat, kita lihat kita telah di dua pihak ini, kita lihat yang ramai masyarakat makin bertambah menyokong usaha Rasa Obastus. Oleh itu saya harap usaha ini akan dapat berterusan, dan semua masyarakat mesti bergabung dengan Rasa Obastus untuk kita menjayakan supaya Malaysia ini aman daripada rasuah. Okay, sekian. Salam Rasa Obastus.